kita perhatikan apakah pesan Nabi dalam hadis ini. Apakah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahu kita faham daripada hadis ini? Tuan-puan dimati Allah sekalian, ketika hadis Nabi dibacakan, kita perlu menjaga adab. Apa pun yang kita lakukan, berhenti sejenak, berhenti sekejap, beri perhatian dengar. InsyaAllah, jika kita menghormati hadis Nabi, umpama seperti kita menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubungan kita dengan Rasul tidak pernah putus walaupun tak pernah berjumpa. Masih lagi berhubung, antaranya melalui selawat. Itu adalah kaedah kita berhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, dengan membacakan hadis-hadis Nabi, kerana ia adalah satu bentuk kalam Nabi, kata-kata Nabi, petuturan Nabi, pesan Nabi kepada kita. Begitu juga hubungan kita dengan Allah, kita baca Al-Quran, maka kita sedang berhubung dengan Allah melalui kalamnya. Kita sedang mewujudkan satu hubungan kasih cinta. Begitu juga dengan Rasulullah, hubungan kita dengan Rasulullah dengan hadis Nabi, kemudian dengan membacakan selawat dan melakukan segala sunnah-sunnah Nabi yang lain. Jadi insya-Allah sama-sama kita menghormati saat hadis Nabi dibacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Amiril Mu'minin Abi Hafsin Umar bin Khattab bin Nufail bin Abdil Uzza bin Riyah bin Abdillah bin Qurti bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ayy bin Ghalib al-Qurashiyyi al-Adiwiyyi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih muttafaqun ala sihhatihi rawahu imaman al-muhaddisin Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Ju'fiyul Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Kushairiyu an-Naisaburiyu radhiyallahu anhuma fi sahihaihima alladzaini huma asahul kutub al-musannafah. Subhanallah. Hadis ini merupakan hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, dan sesungguhnya hadis ini mempunyai keutamaan yang begitu banyak. Imam Syafi'i menyebutkan hadis ini, iaitu hadis berkenaan dengan niat ini, mencakupi 70 bab ilmu. Ia dikatakan kepala hadis, ia dikatakan kepala ilmu. Maksud kepala adalah kalau betul lah kepala, maka betul lah semua ilmu-ilmu. Kalau betul lah depan ni, maka betul lah ibadah. Kalau betul lah kepala ni, maka betul lah kehidupan kita. Sebab itu, hadis ini diletakkan hadis yang pertama dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam kitab hadis 40 dan dalam banyak lagi kitab-kitab yang lain. Subhanallah. Maka sekarang, marilah sama-sama kita membacakan maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya semua amal perbuatan itu disertai dengan niat-niatnya. Semua amal perbuatan Nabi kata disertai dengan niat-niatnya. Dan sesungguhnya bagi setiap orang itu tergantung apa yang telah ia niatkan. Subhanallah. Maka barang siapa yang hijrahnya itu kerana Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu pun menuju kepada Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa yang hijrahnya demi harta dunia yang hendak diperolehinya, ataupun untuk seorang wanita yang hendak dinikahinya, maka hijrahnya pun menuju kepada niat yang dimaksud dalam hijrahnya itu. Hadis ini disepakati kesahihannya, hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Subhanallah. Saya bagi satu perumpamaan supaya kita mudah faham. Contohnya begini, kita lihat ada satu duit, not RM50 atas jalan raya. Subhanallah. Kita lalu mengambil duit tersebut. Kita ambil duit tersebut, duit RM50 kita jumpa di atas jalan, ataupun kita jumpa di surau, ataupun jumpa di supermarket. Kita jumpalah di mana-mana saja, not RM50. Lalu kita mengambil duit tersebut. Ketika kita mengambil duit tersebut, sebagaimana hadis Nabi sebutkan, Nabi kata, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan itu bersama dengan niat. Nabi menyebutkan setiap yang kita lakukan mesti ada niat. Sudah tentu berserta dengan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan maka sesungguhnya
setiap orang itu apa yang dia niatkan. Masya Allah. Nabi sebutkan, semua yang kita lakukan mesti ada niat. Apa yang kita buat mesti disertai niat. Automatik apa yang kita buat itu ada niat yang menyertai. Dan ayat yang kedua Nabi sambung, wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan sesungguhnya likulli imri'in, bagi seseorang itu apa yang diniatkan. Okey, kembali kepada analogi yang kita nak beri mudah faham tadi. Bila kita ambil duit, kita niat apa? Orang yang pertama mengambil duit tersebut dengan niat untuk dia gunakan. Dia terus ambil dan dia masuk dalam poket, dia niat untuk beli. Saat itu, apa yang dilakukan hukumnya adalah haram. Kerana niat sahaja boleh menjadikan sesuatu perbuatan itu harus ataupun sunat ataupun haram ataupun makruh. Walaupun perbuatan yang sama, tetapi ia telah memberi impak yang sangat berbeza dan ia impaknya, kesannya bukan dunia saja sampai akhirat. Orang kedua pula mungkin ambil duit ini dengan niat untuk memberi kepada pihak-pihak yang tertentu supaya dibuat hebahan. Cik, saya jumpa duit ni dalam surau, serahkan kepada imam supaya imam boleh buat pengumuman siapa tercicir duit dan sebagainya. Subhanallah. Kita nak masak pagi ni untuk sarapan, sudah tentu ada niat. Dan banyak niat yang kita automatik bila kita masak. Kita nak masak sedap, kita nak suami happy, kita nak anak pun happy, kita nak makan. Tolong hadirkan niat yang ikhlas untuk cari redha Allah. Ya Allah, masak ni untuk cari redha-Mu ya Allah. Sebab tahu bila kita masak, kita menjalankan tanggungjawab sebagai isteri. Masak ini sebenarnya kita melakukan satu perbuatan yang sangat baik. Kerana di sana ada hadis Nabi SAW yang mana Nabi bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, khairun nas anfa'un linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak manfaat kepada manusia. Dan dalam sebuah rumah tangga, manusia yang paling banyak memberi manfaat adalah seorang ibu, seorang wanita, seorang isteri. Dan Alhamdulillah, suami yang soleh juga sangat banyak memberi manfaat. Daripada awal bangun tidur, daripada celak mata sampai pejam mata, seorang wanita dan seorang ayah ini terlalu banyak beri manfaat dalam keluarga. Si ayah keluar mencari rezeki, memberi manfaat kepada keluarga dalam bentuk rezeki. Manakala si ibu pula kemas rumah, lipat kain, jemur kain, basuh pinggan, mangkuk, menyapu tak habis-habis. Manfaat yang begitu banyak. Rumah bersih, anak sehat, masak pula, kan itu ini, ulang banyak kali, subhanallah. Dan jika hadirkan hati, ya Allah, aku lakukan untuk cari redha-Mu ya Allah. Aku buat semua ini supaya dapat pahala ya Allah. Aku tak banyak solat, tak banyak zikir, tak banyak pahala-pahala yang lain. Mudah-mudahan Engkau terima ya Allah. Sebab itu dalam satu ceramah yang viral dulu saya sebutkan, sesungguhnya gudang pahala yang terbesar bagi seorang wanita, sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri, ada di dalam rumahnya. Carilah sebanyak mungkin pahala di dalam rumah. Tetapi bagaimana kita nak dapat kedudukan ini? Kita perlu belajar menghadirkan hati. Ustazah, susahlah nak pasal niat. Setiap kali nak menyapu, nak hadirkan niat. Aku nak cari redha-Mu ya Allah. Macam mana Ustazah nak hadirkan niat? Mulakanlah sesuatu dengan basmalah. Subhanallah.